kali ya. Anye? Apa nye? Oh, makan skin nyonya aku. Cuba banyak tunjuk. Macam mana makan skin dengan betul? Cepat. Kita ni kena buka. Cuba buka. Tunjuk. Ha, ya. Boleh buat kat ni atau buka sini. Ya. Try. Cuba buat. Itu cara gemam buka aiskrim. Ha. Ice cream, kam. Satu Malaysia, orang Malaysia, jangan lupa makan ais krim Malaysia. Ni macam mana nak buka dia? Ambil mana? Dulu muda boleh buat. Sekarang tak boleh. Malaysian ice cream. Yeah. Ice cream Malaysia. Yeah. Yeah. I don't know that because just promo. You can keep until evening. Okay. Yeah. Until evening. Yes. With many ice cream. Which one is the right? This assemble, very sweet and sour. Kita kena bangga dengan kita ada aiskrim sendiri. Tahu je nama kita sendiri. Kalau bawa pergi luar negeri, dia orang pun terperanjat. Wah, tak banyak guna bajet. Kata kalau katalah macam minum air tak habis ke apa ke, bulan-bulan puasa kan banyak air. Tak buat je aiskrim Malaysia, dah boleh jual pun boleh datang. Yang penting ada peti air je. Tapi dah bayar bulan-bulan lah. Dulu memang bayar bulan. Sekarang balik cash je, betul tak? Kalau peti air pun tak? Tahu dalam peti ni? Dia mesti ingat.